Baik, kita kembali lagi menerusi Rampai Pagi yang kita siarkan secara langsung pada pagi ini. Satu wawancara yang kita bawakan pada pagi ini ya. Ya, Alhamdulillah. Ini yang kita perkatakan ya berkenaan dengan Spectrum 2023 iaitu Lumen ya. Yang akan kita bawakan bersama dengan dua orang narasumber kita sudah pun berada di studio. Kita perkenalkan ya bersama dengan kita pada pagi ini di sebelah kiri saya iaitu Dayang Siti Hafizah binti Haji Muhamdal Lazawardi, merupakan penerbit filem dokumentari pendek dan juga di sebelah Siti Hafizah ialah Dayangku Nur Izzatun Nabihah binti Pengiran Metusin, merupakan pereka grafik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa khabar pada pagi ini, sihat? Alhamdulillah, Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Jadi ini akan kita perkatakan ya berkenaan dengan Spectrum 2023 iaitu Lumen. Betul ya? Betul. Sebutan. Okay. Lumen. Tadi ya. tadi Lumen kan. Lumen. Ya. Okey. Alhamdulillah. Jadi kita cuba ya serahkan kepada Siti Hafizah terlebih dahulu. Mungkin dapat memberikan kefahaman juga kepada penonton kita. Apakah Spectrum 2023 Lumen ini? Silakan. Okey, baiklah. Terima kasih. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi Spectrum Lumen 2023 ini sebenarnya adalah graduation exhibition ataupun pameran yang diadakan oleh mahasiswa-mahasiswi tahun akhir yang mengambil jurusan Design and Creative Industry di Universiti Brunei Darussalam. Jadi sebenarnya Spectrum ini sebelum ini pun pernah sudah diadakan. Jadi Spectrum Lumen 2023 ini adalah sebenarnya yang ketiga kali. Kali ketiga. So before this ada dua Spectrum iaitu Spectrum New dan Spectrum Infinite. Dan jadi dalam Spectrum Lumen ini kami akan mempamerkan hasil kerja daripada kami 63 buah projek lah hasil karya kami, dan kami juga mempunyai dalam jumlah 10 kluster lah yang akan kami pamerkan. Dan tema Lumen itu sendiri Untuk tahun ini, Spectrum, kami mengambil tema Lumen. Lumen itu boleh disimbolkan sebagai cahaya, di mana kami dalam konteks ini kami berharap kami dapat memberikan cahaya melalui kami punya karya-karya sebagai pelajar tahun akhir di Universiti Brunei Darussalam dalam program Design and Creative Industry. Jadi harapan kami bagi para pengunjung boleh melihat dan mempelajari akan karya-karya yang kami akan paparkan di kami punya pameran tahun ini. Okey. Itu dia sebenarnya Spectrum 2023 Lumen ya. Dan kenapa sebenarnya ianya diadakan Spectrum ini? Okey, baik. Spectrum Lumen 2023 ini diadakan sebenarnya adalah untuk macam memberi kesempatan kepada terutama sekali kepada mahasiswa-mahasiswi penuntut tahun akhir Design and Creative Industry untuk mempamerkan dorang punya projek, bukan saja projek sebenarnya tapi skill, bakat, talent yang mereka ada. Dan sememangnya memang diharapkan yang projek kami itu dapat memberi manfaat kepada orang ramai di luar sana, dapat mendidik dan terutama sekali dapat dihargai lah orang yang ada di luar sana. Ya, Alhamdulillah. Jadi ini bermakna juga yang Siti Hafizah dan juga Dayangku merupakan pelajar mahasiswi Universiti Brunei Darussalam. Jadi di tahun berapa ni? Tahun akhir, final year. Tahun akhir sudah. Tahun 4 lah ya. Tahun 4. Ya, Alhamdulillah. Jadi mungkin dapat dikongsikan juga bersama dengan penonton kita. Mungkin daripada Siti Hafizah sendiri sebagai penerbit ya filem dokumentari pendek ini. Ini memang cukup menarik juga untuk kita ketahui apa sebenarnya di mana mendapat idea untuk menerbitkan filem pendek tersebut. Okey, kalau dikatakan idea tu sepanjang belajar di universiti kan, jadi banyak sudah kira banyak pengalaman yang sudah yang dirasai. Jadi sepanjang itu akhir sekali itu macam merasa yang mungkin saya punya bakat mungkin berada dalam production filem. Jadi jadinya di sana saya for this Spectrum 2023 saya bercadang untuk membuat something yang dekat di hati saya lah, iaitu menerbitkan video, menerbitkan filem. Jadi saya membuat dokumentari pendek yang durasinya hanya 15 minit yang bertajuk Brunei Dusun dan juga Temaruk. Ya.
Jadi selaku penerbit memang sudah pandai mengedit sendiri. Kalau media tu ada sedikit-sedikit lah. Dan sebenarnya dokumentari pendek ini, projek saya ini berkolaborasi lah juga dengan studio lokal studio lah, Bravo Studio. Jadi saya bukan hanya bekerja sendiri tapi berkolaborasi. So itulah juga kira kebaikan ataupun kira macam advantage of mengadakan pameran exhibition ini lah. Kami bukan saja dapat menghasilkan kerja tu sendiri-sendiri, tapi ada kesempatan juga untuk berkolaborasi dengan mungkin company-company, syarikat-syarikat di luar ataupun sesama kami sendiri. Jadi kalau ada yang ku sendiri, ada yang ku Noria selaku perekat grafik, macam mana antara cabaran untuk menerbitkan ataupun untuk selaku perekat grafik untuk mencantumkan dia aku lebih faham dengan Jadi terlebih dahulu saya ingin memberitahu yang saya ini adalah dari kluster digital art and design, iaitu di mana kami adalah merupakan perekat grafik, di mana kami akan mempamerkan melalui kami punya skill menggunakan software tertentu untuk membuat karya-karya kami. Jadi saya punya projek adalah mengenai self love, iaitu cinta diri, di mana saya ingin objektif projek saya ini adalah untuk memberi kesedaran terhadap cinta diri itu sendiri. Dan saya memilih satu fokus ataupun satu cara tools, iaitu positive self talk, di mana iaitu dialog dengan diri sendiri merupakan salah satu untuk memupuk cinta diri. Jadi antara cabarannya tu memang banyak cabaran, tetapi dengan cara saya akan lebih fokus dengan apa yang saya ingin sampaikan untuk memberi manfaat atau impak kepada pelawat-pelawat dan orang-orang yang akan mengunjungi kami punya pameran. Semakin hangat ya. Ya, alhamdulillah. Jadi kalau kita melihat ada di sebelah di tepi ada video yang telah pun disisipkan, itu antara yang dimaksudkan filem dokumentari pendek berdurasi 15 minit. Jadi sebagai perekat grafik mungkin dapat dikongsikan mungkin mengambil berapa lama ni untuk menyunting video tersebut. Mungkin berapa hari untuk menyunting ataupun mengedit. Sebenarnya projek tersebut adalah saya. Silakan. Mungkin dapat dikongsikan ni Siti Hafizah. Kalau dari segi kira pre-production, kira post-production itu sebenarnya kalau tolak-tolak mungkin macam kerja-kerja assignment daripada sekolah dan komitmen yang lain boleh kirakan dalam masa 2 bulan lah. Kira tapi masa membuat rakaman ini mengambil tempoh macam 2 semester itulah, sebab atas alasan macam ada jadual kami pun berbeza-beza kan, jadinya dalam tempoh 2 semester itulah membuat rakaman ini. Kalau rakaman yang ditutung itu mengambil masa 2 hari lah. Jadi semasa 2 hari itu memang saya ulang alik lah ke Tutong untuk buat rakaman ke Kampung Kiudang lah. Soalnya memang fokus dokumentari ini fokusnya kepada puak Tutong yang tinggal di Kampung Kiudang. Jadi macam mana relevan ritual Tamaruk itu dengan kehidupan mereka. Bagaimana ia kira macam men-strengthen dia orang punya social structure di sana lah. Sebagai satu community dan juga keluarga. Alhamdulillah. Jadi di sini bagaimana sebenarnya orang ramai boleh menyaksikan? Okey, untuk menyaksikan kami punya pameran Spectrum Lumen 2023 ini, bolehlah datang di bertempat di Dewan Chancellor di right wing, di mana kami akan mempamerkan seperti yang diketahui 63 pelajar dan dari 10 kluster. Dan untuk info lebih lanjut seperti opening hours-nya boleh datang ke UBD Spectrum di Instagram untuk mengetahui lebih lanjut bila buka dan bila boleh datang mengunjungi di sana. Tapi tarikh yang akan yang boleh disaksikan ataupun orang berkunjung kan tarikh orang berkunjung sebenarnya dah lagi lama habis lah. Kami akan habis tutup pada 9 hari bulan Jun. Jadi kami buka setiap hari kecuali pada hari Isnin. Kecuali hari Isnin sudah berlangsung. Sekarang ini sedang berlangsung. Dari awal lagi, dari
dari Bermula pada 9 Mei Oh, dan 9 Mei. akan berakhir 9 Jun ini. Ya, 9 tidak lama Jun. lagi. Ya, jadi lebih kurang 1 bulan lah tu ya. 1 bulan. Satu betul. bulan, memang 1 bulan. Okey. Ya, alhamdulillah. Kalau Jadi tadi Siti Hafizah mengatakan ada 63 Ada projek. 63 projek hasil karya. Adakah 63 projek ni yang ada di pameran Ya, di memang. Spektrum Ya, ni? memang akan ada di Spektrum, dan setiap 63 projek itu memang dihasilkan oleh setiap ahli ataupun setiap penuntut pelajar yang yang mengikuti exhibition Spektrum Lumen 2023 itu. Okey, alhamdulillah ya. Jadi kita percaya ada pelbagai juga seni yang akan bakal dipamerkan. Jadi mungkin dapat dikongsikan daripada mungkin Dayang Ku ataupun Hafizah. Jadi apakah antara jenis seni yang akan dipamerkan ni di semasa di Spektrum 2003 ni? Kami di dalam Spektrum Lumen 2003 kami mempunyai 10 kluster yang terdiri daripada architecture and interior design, digital art and design, Fotografi, film and media production, sculpture and installation, game design, product design dan fine arts. Ya. Jadi ada pelbagai karya-karya di dalam 10 kluster itu di mana kami dibahagikan mengikut boleh disebut kepakaran kami. Ya, Jadi alhamdulillah. sasaran bagi pameran ataupun spektrum yang dilakukan ketika ataupun yang dibuat. Jadi targetnya itu siapa sebenarnya? Untuk siapa? Okey, kalau dari segi macam target, memang bercakap tentang industri kreatif ini, kebiasaannya targetnya adalah orang-orang muda lah, terutama sekali yang masih lagi sekarang ni masih lagi berjinak-jinak, ingin menceburi industri kreatif ini. Jadi kalau datang ke sana diharapkan bolehlah menjadi satu inspirasi bagi mereka lah. Sebab kadang-kadang kita ni mungkin ada matlamat mau menceburi bidang tersebut, tapi mungkin tidak ada keyakinan, mungkin rasa macam ada kata orang buta, tapi sudah orang datang ke sana dapat melihat ternyata ada rupanya di Brunei Darussalam ini karya-karya kreatif yang membuat projek-projek macam itu. Ya, alhamdulillah. Jadi seperti dinyatakan tadi ya, yang mana ianya sudah pun berlangsung pada 9 Mei, bermula pada 9 Mei dan insya-Allah akan berakhir pada 9 Jun ini. Jadi bagaimana dengan sambutan ni daripada orang ramai yang sudah pun berkunjung dan menyaksikan sendiri Spektrum 2023 ini? Alhamdulillah pada hari pertama kami punya opening itu alhamdulillah ramai yang datang dan kami sangatlah gembira kerana disambut dengan meriahnya oleh para pengunjung, bukan saja dari industri kreatif tetapi orang ramai, ibu bapa, pelajar yang mungkin ada berniat untuk masuk kami punya program itu Design Creative Industry di UBD. Mungkin bakal penuntut, bakal mahasiswa yang akan masuk ke kami punya program di UBD ini. Mungkin akan diambil sebagai major diorang. Jadi apakah antara, oleh kerana ianya sudah berlangsung kan, dilihat dan sebagainya pameran berkenaan, apakah antara soalan-soalan yang lazim yang disoal? Soalan-soalan Orang ramai ni. Soalan-soalan yang lazim mungkin biasanya kalau macam orang yang datang di sana memang akan boleh terus bertanyalah sendiri secara directly kepada the creative artist itu sendirilah. Tapi biasanya soalan yang kami dapat adalah berapa lama menyiapkan projek ini, apa sebenarnya konsep projek ini, sebab kadang-kadang sebagai contoh macam sculpture ataupun installation, kadang-kadang orang datang, orang dia tahu macam mana interpretasinya macam mana, apa erti karya ni, art ni. Jadi dengan kami di sana kami boleh menolong untuk menerangkan apa sebenarnya karya itu. Dan ada juga lah yang bertanya macam apa seperti lumen ani macam itulah. Alhamdulillah. Nampak sebenarnya banyak sambutan sebenarnya daripada penonton kita berkenaan dengan Spektrum 2023 ini. Ada yang bertanya apa yang dimasukkan dengan 10 kluster ni, dan juga sekali lagi mungkin dapat dikongsikan bersama dengan penonton kita di mana dan juga bila yang akan diadakan ni. Sekali lagi dikongsikan. Okey, apa erti 10 kluster? Okey, boleh dikatakan kluster ini merupakan kumpulan di mana kami para kreatif atau para pelajar ditempatkan mengikut kami punya
kemahiran atau skill, di mana contohnya saya ditempatkan di digital art and design, di mana di sana saya dan rakan-rakan saya lebih fokus ke arah mereka menggunakan grafik dan software-software yang tertentu. Dan kalau jika ingin mengunjungi Mastih, boleh mengunjungi sekarang juga boleh. Kami pada hari ini kalau akan mengunjungi boleh pada pukul 9. Kami buka pada pukul 9 hingga pukul 5 petang. Ya. Tapi 9, tutup ya, betul. Kami ada lunch break iaitu pukul 12 hingga pukul 2. Tapi seterusnya akan berlanjut hingga 2 hingga pukul 5. Dan kami mula pada 9 Mei dan akan berakhir pada 9 Jun 2023 ini. So indah lama lagi lah akan habis pameran kami ini. Ya, alhamdulillah. Dan kalau tadi Dayangku ada mengkongsikan juga antara cabaran ya dalam sama-sama menjayakan filem penerbitan dokumentari pendek ini. Kalau daripada Siti Hafizah sendiri, apa cabarannya nih yang dapat dikongsikan bersama dengan penonton kita? Silakan. Okey, kalau cabaran asalnya macam ada yang aku tadi, memang cabaran sebagai seorang penerbit itu memang banyaklah. Okey, jadi untuk menghasilkan satu dokumentari ini memang yang pertama sekali adalah membuat kajiannya. Membuat kajiannya itu pun indah kira bukan satu perkara yang mudah lah. So, jadi membuat kajian itu ya memang dokumentari ini memang bersangkut paut dengan saya punya research paper. Jadinya saya dapat tahulah kira ada kesempatan di sana, since memang banyak sebenarnya sudah orang buat pasal tamaruk dusun ini, tapi agaknya belum lagi ada yang menyentuh tentang orang dusun di Kampung Kiudang. Jadi saya ada opportunity di sana. Jadi why not? Dan saya pun sebenarnya tertarik membuat dokumentari ini pun sebenarnya lebih bukan tentang kalau orang bertanya kenapa puak dusun, itulah kira soalan-soalan lazim juga, kenapa puak dusun. Tapi sebenarnya saya lebih tertarik kepada ritual itu sendiri. So ritual tamaruk itu dan juga guling tangan. Jadi salah satu daripada cabarannya juga in terms of dari segi penyuntingan, sebab saya indah mengedit sendiri. So, jadi saya ada editor jual lah yang membantu. Tapi cabarannya di sana, kalau biasanya kita ni duduk bersama editor tu kan, tapi cabaran saya adalah saya terpaksa membuat alih-alih. Indah sama sebab PC editor kira macam komputernya tempat lain, saya tempat lain. Kadang-kadang kami membuat secara virtual, secara online. Atas sebab itulah saya rasa nombor satu dugaannya. Dan cara saya mengatasi perkara tu, saya perlu menyediakanlah kertas-kertas kerja ataupun macam nota sebagai guide, sebagai panduan untuk penyunting itulah tersebut. Alhamdulillah. Jadi apakah antara perancangan untuk spektrum yang akan datang? Okey, perancangan untuk akan datang, kami boleh dikatakan mungkin ada lebih banyak lagi kluster yang akan datang, sebab saya percaya kreativiti dan idea-idea akan lebih banyak lagi kepada mahasiswa-mahasiswi yang di dalam program Design and Creative Industry ini. Jadi mungkin akan lebih banyak idea-idea atau inovasi yang baru sebagai penerus kami lah juga. Ya, alhamdulillah. Jadi kalau daripada Siti Hafizah sendiri mungkin ada harapan dan juga mungkin ada nasihat kepada mereka yang berminat untuk berkecimpung dalam pembuatan penerbitan filem dokumentari. Okey, baik. Jadi untuk orang di luar sana, bagi yang berminat untuk berkecimpung ataupun masih lagi berjinak-jinak lah untuk menceburilah, indah kira sama ada ia penerbitan filem, tapi pokoknya ia menceburi bidang kreatif ini untuk jangan malulah untuk mencuba, jangan takut, sebab sentiasalah kita ni dikelilingi dengan orang-orang yang memberi kita ni semangat, memberi positivity. Dan speaking tentang spektrum lumen, saya harap wakil ahli-ahli spektrum lumen, komiti lumen berharap yang spektrum lumen ini, exhibition ini bukanlah satu pengakhiran untuk kami berkarya, tapi adalah satu permulaan ataupun pengalaman yang baru untuk terus berkembang di masa hadapan, terus berkarya di industri, tidak berhenti di industri kreatif. Itulah harapan kami. InsyaAllah. Alhamdulillah. Jadi kita ucapkan terima kasih kepada Siti Hafizah dan juga Dayangku Nur Izzatun Nabihah. Terima kasih sekali lagi. Terima kasih. Kita harapkan kejayaan juga mengiringi. Kita harapkan mudah-mudahan spektrum ini akan berlangsung dengan lancar dan juga baik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah.